Okey, yang faedah atas modal selesai tak? Ada apa-apa nak tanya? Tak ada, cikgu. Okey, seterusnya kita pergi pada nombor 2. Soalan dia, Encik Ranjit membuat ambilan tunai dan barang pada 1 April 2004. Ikatan Perjanjian Perkongsian menetapkan kadar faedah sebanyak kepada atas ambilan adalah sebanyak 7%. Okey, Ranjit ni. Okey, Ranjit ni tadi dia ambil balan tunai dah ni. Nilai ya. Pada 1 April. Dia buat sekali saja iaitu pada 1 April jumlah dia 3,600. Jadi kita nak darabkan dengan 7%. Band dia tak ada buat jadi kita tak perlu kira. Kita kira Ranjit saja. Amount dia 3,600. Darab dengan... Okey, atas sini. Kita gunakan. Apa cakapnya macam itu? Cikgu. Ya saya? Bukan kita kena darab dengan 6/12 sebab dia ambil pada April. Ya, betul-betul. Darab 6/12. Okey, terima kasih Kesha. Sebab rate ni adalah untuk setahun kan? 1 April ya, 1 April dan 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi betul 6 bulan. Jadi amount dia 126. Empat. Ini 3. Okey. Dah Okey, lepas tu kita nak pindahkan mana faedah atas ambilan ni? Akaun semasa. Ya, kita kena pindahkan pada akaun semasa. Ranjit je kan yang ada. Boleh terus masukkanlah ambilan siap-siap. Ambilan dia tadi 3,600. Okey dah. Okey, selepas tu kita pergi pada gaji Encik Ben. Gaji Encik Ben ialah RM24,000 setahun. RM16,000 gajinya telah dibayar dengan cek. Okey, yang dikata RM24,000 setahun. Ni kita nak masuk mana ni amount ni RM24,000? Dekat akaun pengasingan. Betul. Akaun pengasingan untung rugi. Sini Ben sebanyak RM24,000. Ingat yang masuk dalam pengasingan untung rugi ialah gaji, bonus, allowance dia untuk setahun yang sepatutnya dibayar untuk setahun. Okey, jadi masuk kat sinilah. Ranjit tak ada ni, hanya band saja. Okey. Lepas tu dia kata dia hanya baru bayar RM16,000. Jadi baki dia kita nak masuk mana? Akaun semasa. Betul, akaun semasa sini Dia masuk dekat gaji belum bayar. Gaji belum bayar iaitu kalau kita tengok macam mana nak cari. Macam mana nak cari jumlah gaji dia? Cikgu tak dengar. Oh, sorry. Cikgu terpadam. Okey, macam mana kita nak cari jumlah gaji belum bayar dia ni untuk Encik Ben? 24,000 tolak 16,000. Okey, betul. 24,000 tolak 16,000 sebab sepatutnya dia bayar 24,000 tapi dia baru bayar sebanyak 16,000. Jadi bakinya itulah jumlah yang dia belum bayar. Jadi kita masuk kat sini 24,000 tolak dengan 16,000. Dia dapat berapa? 8,000 kan yang belum bayar. Masuk kat situ. Dah gaduh lah pula. Kenapa tu dia? Alip tu bukakan pintu. Nanti kalau dia nangis kat sini. Bukakanlah pintu tu kat dia. Kenapa tak? Ha. Tak maaf lah ya, banyak selingan kat rumah ni. Okey, seterusnya pada 30 September 2024, perkongsian telah membayar bonus RM10,000 pada Encik Ben dengan cek. Okey, jadi yang ni kita masuk kat mana bonus ni? Akaun pengasingan. Akaun pengasingan untung rugi kat sini Sekejap, sorry. Ha, semua ni band punya kan. Jadi saya boleh buat macam ni lah. Sebab tak ada gaji tu. Tadi ini gaji band. Atas dia bonus band Bonus band adalah sebanyak 10,000. Ada tempat lain yang kita kena masuk? Ada tak? Tak ada kan? Akaun semasa tak perlu masuk sebab yang ni dia memang tak ada bonus belum bayar ke apa tak ada. Ni memang bonus saja, masuk situ saja Okey, seterusnya dia kata dalam soalan ni, pinjaman telah dibuat daripada Encik Ben pada 1 Oktober 2023. Faedah atas pinjaman 8% setahun dikreditkan dalam akaun semasa. Ni Ben dia bagi pinjam RM14,000. Okey, jadi macam mana kita nak kena masukkan mana dia punya faedah atas pinjaman ni? Akaun semasa? Ya, akaun semasa Yang sini tak perlu. Betul-betul. Akaun semasa Kalau ada kita kena buat akaun perdagangan untung rugi, pun kena masuk dalam akaun perdagangan untung rugi Okey, tapi sebab kita tak kena buat tu, kita masuk dalam sini je lah. Faedah atas pinjaman belum bayar. Ruang saya masukkan satu kolom kat sini. Ni sepatutnya tak boleh FAP ni kena faedah atas pinjaman. Ni sebab panjang sangat. Jadi amount dia ialah 14,000 kita darab dengan 8%. Kena darab dengan bulan tak? Kena darab dengan bulan ni tak? Tak payah. Tak payah kan sebab dia start 1 Oktober 2023, kita tutup akaun pun 30 September 2024, maknanya cukup ngam-ngam setahun. Jadi tak perlu kita darab dengan bulan dia. Jadi 14,000 darab dengan 8% dapat 1120. Mana pula saya ni? Salah letak, sorry. Ni saya padam dulu Nanti awak confuse. Okey, pinjaman dah selesai. Pada 10 Mei, Ranjit membawa masuk komputer bernilai RM6,000 untuk kegunaan perniagaan. Okey, jadi dia ni efek kat mana ni? Efek kat mana ni? Akaun modal, betul? Dekat sini dia tak ada apa-apa. Okey, sini pun tak ada, dia masuk dekat modal Jadi dia kata dia bagi tarikh kat sini ialah 10 Mei. Jadi kita masukkan sini 10 hari bulan 5 lah. 10 Mei, komputer. Awak boleh tulis komputer ataupun tulis alatan pejabat. Dua-dua tu diterima Cikgu. Ya, saya? Kenapa tak tulis modal tambahan? Akaun modal tambahan tak ada. Kalau semalam yang saya tulis tu sebenarnya modal tambahan tu pun dalam kurungan, menunjukkan bahawa yang dibawa masuk modal kat tengah-tengah tahun. Tapi butir dia kita bukan tulis modal tambahan. Kita tulis apa benda yang dibawa masuk. Kalau tunai, awak tulis tunai. Kalau dia bawa masuk duit dalam bank, tulis sini bank. Kalau dia bawa masuk katakanlah macam komputer ni, kita tulis alatan pejabat. Jadi tajuk dia tu memang tu. Bila kita tulis tu, kita kena tulis yang betul-betul lama tu. Ya, betul. Cuma semalam tu saya ajar tu sebab nak acknowledge apa benda yang nak kena masuk. Okey, tapi kalau modal tambahan tak boleh kita tulis. Kalau nak tulis modal tambahan juga, tulis dalam kurungan. Kan, sebab kadang-kadang kita takut lama-lama nanti kita lupa apa benda ni kan. Mana datang alatan jabat kat sini. Awak nak tulis macam ni tak apa, dalam kurungan modal tambahan. So mungkin macam beberapa bulan lagi, katakanlah nanti sekarang bulan 10 ke apa ke, awak nak ulang kaji balik soalan ni. Mana datang alatan jabat ni? Oh, ni rupanya modal tambahan. Okey. Ni yang bawa masuk ialah Ranjit RM6,000. Tapi tu soalan yang bagus Kesha Jadi yang lain faham maksud yang Kesha tanya tadi tu dan yang saya terangkan? Boleh Okey, ni kita dah masukkan semua maklumat tambahan. Kita pergi pada maklumat yang lain-lain. Okey, untung bersih dia kata kat sini 50236. Jadi untung bersih kita masuk dekat sini 50236. Okey, modal tadi dah selesai. Akaun semasa pula. Okey, yang kredit tu maknanya kita letak tempat debit lah. Ranji ialah 1540. 1540 kat sini, manakala bank baki dia dekat sini. Bank baki dia ialah 5780. Okey, lain-lain ambilan Ranjit dan juga pinjaman bank tu kita dah selesaikan. Okey, boleh ikut setakat ni? Boleh cikgu. Okey, sekarang ni kita dah boleh mula kira dekat pengasingan untung rugi. Okey, berapa jumlah dekat sini XX ni? 50236 kita tambahkan dengan 126, kita dapat 50362. Okey, betul, 50362. Okey. Ni dah semua? Saya naikkan atas. Kalau saya laju sangat pada awak, bagi tahu Jangan diam je. Okey, ni saya tambahkan ketiga-tiga. Kita dapat 41,200. Kemudian ni kita kena tolakkan. Sebab ni belanja dia kan. Tadi tu atas tu hasil dia. Dapat 9162. Okey. Dalam soalan dia kata ni nisbah pembahagian untung rugi ialah 2:1. Okey, jadi ranjit 2 band 1. Jadi macam ni kita nak buat ni. 9162 ranjit punya darab 2/3. 2/3. Okey, betul. Manakala band punya 9162 darabkan dengan 1/3. Ada sesiapa yang nak tanya, yang tak faham lagi macam mana saya dapat 2/3 dengan 1/3? Ada pertanyaan tak? Semua boleh ikut ke? Kelas? Dua-dua kelas boleh ikut ya? Okey, sekali lagi saya ingatkan, tolong isi kehadiran bagi sesiapa yang belum isi. Okey, ni saya kira lah. Dah kita ni, kita kira ya. Okey, macam ni ni tadi positif iaitu kongsi untung, sini kena tolak. Kalau sini negatif, sini awak kena tambah sebab kita nak jadi akan at the end dia mesti kosong. Okey, sini dapat 3054. Sini dapat 6108. Kira pakai kalkulator lah. Dia punya nombor dia macam tu nak kira congak. Hebat mak kau. Okay, ni kita tolakkan Saya letak sini tanda negatif. Tunjukkan ni kita tolak. Setakat ni jelas? Okey. Boleh ya? Boleh saya pergi pada yang seterusnya? Boleh cikgu. Okey. Saya bawa ni sebabkan dia kongsi untung. Okey. Saya nak masukkan bahagian mana ni? Yang sebelah debit ke yang sebelah kredit? Debit ke kredit? Kredit. Yang kredit sebab dia positif kongsi untung. Jadi saya masukkan sini yang ranjit punya. Sekejap Okey, dah tu. 6108 dengan 3054. Okey, dah ya. Okey, sekarang ni kita dah boleh cari hantar bawah akaun semasa. Okey, boleh awak cari sekejap, sekejap lagi kita sharekan jawapan sama-sama. Ni saya berhentikan share screen sekejap Okey, awak pun buat sama, saya pun buat sama. Cari dia punya baki hantar bawah. Okey. Saya bagi awak 5 minit. 5 minit ke? 3 minit. Okey kot. 9.32 kita kongsikan jawapan Buat tau, jangan tak buat. Arfan. Okey, lagu 1 minit. Okey. Dah? Dah, cikgu. Dah dapat eh? Dapat berapa bahagian hantar bawah dia? Ha, dapat tak sama dengan saya? 8794 untuk Ben. Manakala Ranjit dapat 8722. Dapat, cikgu. Okey. Yang lain-lain dapat tak? Dapat, cikgu. Dapat. Okey eh. Ada tak siapa-siapa yang tak faham macam mana nak buat? Tak apa, jujur je. Kalau ni cikgu ulang balik. Ada tak siapa-siapa yang nak request cikgu ulang balik cara macam mana nak dapat bahagian hantar bawah? Apa tu? Okey, Nabila ada yang minta eh. Okey, saya ulang balik. Okay. Alright. Saya ulang balik eh. Okay, mula-mula apa yang awak perlu buat ni saya letakkan dulu di warna biru lah ya. Sorry, tulisan dia. Okey, mula-mula apa yang awak perlu buat, awak tambahkan ni. Kan daripada 2400 tambah 81120304. Okey, setiap satu ni eh. Yang ni saya dapat 14574. Ranjit ni dapat 12448. Ben dapat 5750, manakala Ranjit dapat 3726. Okey. Sebab formula dia mula-mula tambahkan. Jadi awak tambahkan semua setiap kolom ni. Okey, bila awak dah tambahkan, sekarang ni kita nak samakan. Samakan kita masuk dalam dinding dia. Maksud saya dinding ni ada maknanya dia sempadan antara tahun kewangan yang ni dengan tahun kewangan depan dia. Okey, jadi kalau awak tengok yang ni yang besar, yang band adalah 14574. Jadi ni nak yang masuk sempadan. Okey, sekejap. Ni dah ada tadikan sebenarnya. Okey, 14574. Tadi dah tambahkan, samakan. Dua-dua yang masuk sempadan ni sama. Debit dengan kredit. Okey. Okey, dah samakan, tolakkan. Okey, tolakkan ni band ni tadi, ni tolak ni tak ada baki, kosong. Jadi baki dia bukan sebelah kredit sebab ni tadi bila kita tolak kosong eh. Okey, manakala yang sebelah debit, bila kita tolakkan, awak akan dapat 8794. Okey, jelas tak? Tadi pada yang tanya kat saya tadi. Jelas. Jelas ya, alhamdulillah. Okey, cuba awak buat yang lagi satu ya. Lepas awak semak jawapan sama tak dengan jawapan saya. Cuba buat sendiri. Ni samakan. Tadi dah tambahkan, sekarang samakan. Kemudian kita tolakkan. Okey, bila dah selesai jangan lupa pindahkan ke baki bawah-bawah. Hantar bawah dengan baki bawah-bawah ni dia kena tempat yang berlawanan tau. Kalau ni sebelah debit, dia punya baki bawah-bawah baru sebelah kredit. Okay, cikgu, ya? Baki bawah-bawah pun ada markah ke? Dia biasanya dia kongsi markah. Ni kejap saya salah transfer ni kan. Sorry eh. salah transfer. Dia sebenarnya baki hantar bawah dengan baki bawah-bawah dia berkongsi markah yang sama. Kalau misalnya awak buat hantar bawah dekat baki bawah tak buat, jadi awak hilang markah tu lah. Syarat dia tak akan dapat half markah pun ke cikgu? Tak. Sebab dia biasanya memang dia kongsi markah yang sama. Walau salah tak apa, tapi dia mesti ada baki hantar bawah, baki bawah-bawah. Sekejap ni saya buat ni 1 hari bulan 10 lah kan. Tak tarik dia. Tarik pun semua kena letak. Sebab nanti kadang takut awak dia hilang markah. Okey, setakat ni ada apa-apa nak tanya pasal akaun semasa? Tak ada cikgu. Okey, kita pergi pula pada akaun modal. Okey, tadi ni saya lupa nak tunjuk kat awak. Baki bawah-bawah Ranjit dengan Ben tadi masukkan. Okey, jadi macam mana kita nak cari hantar bawah? Ni saya buat border dia dulu, dinding dia kan. Okey. Jadi tambahkan, kalau band ni maknanya sebelah sini lah yang paling banyak. 40,000. Yang ni pun sama, kita tambahkan. Okey. Kemudian samakan, tambahkan, samakan jadi band. Samakan. Akhir sekali kita tolakkan sebab kosong jadi 40,000 tolak kosong dapat 40,000 kat sini. Okay, at the end jangan lupa mesti ada baki bawah-bawah. Okey, dah selesai jawapan kita hari ni. Jadi ni nanti sekarang yang mana dah siap boleh kongsikan dekat dalam kelas punya ni untuk penilaian kita punya TP lah ya. Ini kira TP 4 ni sebenarnya. Cikgu hantar dekat grup kelas ke ataupun personally dekat cikgu? Ni jangan dekat personal lah. Personal tu memang khas untuk kerja khusus kan. Sekejap saya Lima Wira pun saya belum buat ni Saya rasa buat grup kelas lah. Telegram grup kelas. Saya ada tak dengan Lima Wira? Saya pun tak ingat. Saya rasa belum ada. Nanti kan saya dengan Cikgu Amalina akan buat lain lah. Memang belum ada kan grup kelas punya untuk kita hantar bahan. Kalau nak hantar kat GCR pun lagi bagus sebenarnya. Tapi kat situ pun boleh lah. Okay. Untuk kelas akan datang, kita akan bincangkan soalan yang dah soalan full lah ya. Kita bincangkan soalan nombor 6, Perita dan Dila, muka surat 69. Okey, kalau awak boleh buat, buat dulu, tu lagi bagus. Tak apalah buat yang mana awak tahu. At least awak cuba. Okay. Tapi yang mana tak boleh, tak apalah, kita akan bincangkan dalam kelas Okay, saya harap sampai sini dulu. Ada apa-apa soalan tak? Ingat kelas kita hari Jumaat ni tak ada. Hari Sabtu insyaAllah, Sabtu kelas tambahan on macam biasa. Nak petang Pukul 2. Cikgu berapa? Pukul 2 ke? Sebab nanti kadang ada yang pagi tu ada tuition ke apa ke. Sebab jadi 2 hingga 4 tu. 2 hingga 4 hari Sabtu eh. Lepas tu minggu depan start kelas kita hari Rabu dengan Jumaat. Sebab hari Isnin tu tak boleh kan. Rabu dengan Jumaat kan. Rabu malam saya yang akan handle dan juga hari Jumaat pukul 3 sampai 5 oleh Cikgu Amalina. Okey? Boleh ya? Okey, saya rasa sampai sini dulu kelas kita. Kita jumpa lagi minggu depan hari Rabu. Eh bukan. Kita jumpa Sabtu ni pukul 2 petang. Cikgu lupa pula. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Amalina ada apa-apa nak pesan ke bagi Majlis Merah? Tak ada apa-apa. Cuma hari Sabtu ni siapa yang boleh join tu pastikan awak semua join. Okay. Alright. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Sama. Okay. Bye. Assalamualaikum. Amalina kita esok pukul berapa? Tak lagi masa kan? Haa. Yang kita pergi koperasi hari Jumaat eh? Iya kak. Jadi ke? Dah dengar macam-macam sangat kematian tu cuak sangat. Kita nak duduk lama-lama kan? Mm-mm. Yelah. Nah. Takut ni. Akak ni kalau esok kalau akak pergi rumah saya boleh tak minta tolong singgah koperasi kejap kak? Kenapa? Laptop. Saya tinggal sebab hari tu ingat nak buat kat sana. Oh, ya ke? Okay. Kat lalu situ kan. Saya letak dekat kursi saya je. Okay. Laptop. Tu je lah. Akan datang kau apa? Sebab saya esok kelas. Kelas saya lewat esok. Kelas akak pun 1:30 besok. Kelas saya dalam pukul berapa eh? 10 ke 11. Saya rasa 10:50 macam tu. Tak apa. Kelas saya sekejap je. Okey lah macam tu dalam akak try lah dalam pukul 9 ke akak kat sana. Boleh. Nanti Amalina sharekan location boleh tak? Akak tak berapa pasti jalan begitu. Okey. Okey bye. Thank you. Assalamualaikum.